Oh, pasti nama apa nak? Pakai squad nak? No. No. On my mark. Iya, betul tu. Kyle, lihat dong, kayak jumlahnya gue, Kyle. Oh, ayo buang tangan ni. Aku dah taat dari kamu. Nau kegutin. Ini mau kembali lagi buat kamu ya, jadi apa? One game saya rasa ini. Gabik patah ini loh. Bangkit kami kita. Lah, punya sila jun macam jun. Ang load sa kadre. Pampen loaded. Come on.
Anak bot dere. Muchas gracias. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Quiero más, quiero más, quiero más. Thế ta phải bỏ lại.
Right now. Let's go. Let's go. We get careful. The play. Come here. Lock the door. Check.
340. Get the airdrop. Let's go. Hang on. Bobo.